Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar kawan-kawan semua? Okey, semoga sihat selalu. Okey, hari ini saya nak berkongsi bagaimana nak menggunakan Google Trips. First ni Google Trips kena install. Boleh Google je. Okey, you akan jumpa. Dan ketik Google Trips. Okey, ni contoh Google Trips saya yang lepas. Sejak tahun 2013 lagi. Okey. Contoh kalau you nak download 2013 apa du Miri punya ni, you boleh klik. Okey, dia akan download semua pasal Miri punya tempat. Okey. Jap eh. Okey. Dan kali ni saya tak nak. Saya remove. Okey. Saya nak tunjuk ke tempat lain. Okey. Okey, sekarang saya nak tunjuk yang di trip ke Salalah. Okey. Contoh Salalah saya dah buat. Okey, sekarang sekat ni Nizwa. Kalau ada reservation ni, kalau you terima email tempahan daripada hotel atau from flight daripada, dia akan muncul kat sini. Ataupun you boleh buat manual. Okay. And things to do. Ni senarai tempat top spot dekat Nizwa. Ada 5. Ni ada lokasi dia. Jauh sikit daripada Nizwa. Bahla, Feles Altar, Manjanan Cave. Okay, you boleh tengok detail. Then place the start daripada A sampai ke Z, Al Huta Cave sampai ke okay, Khodikoh, okay, sampai Bahla Great Mosque. Ataupun you boleh klik dekat atas ni map. Sini Al Huta Cave, dan kalau you select sini, dia akan tukar yang bawah kat sini. Atau you select, tukar, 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 dia akan tukar lokasi dia. Okay. You boleh je klik. You nak buat play apa, day plan macam mana. You nak buat tukar ke. Tukar. You nak pergi. Okay. Ataupun you nak pilih tempat lain. You klik ni. You remove. Okay. You nak pergi sekarang dekat sini. Okay, you remove sini. Okay. Okay. Nak pergi sini. Okay. Ha, tengoklah macam mana. Okay. Ni untuk hari pertama. Dan you boleh save kat sini. Okay, dia akan keluar kat sini. Ini suggested, tapi ini akan keluar kat sini. Okay. Dia akan advise berapa lama nak stay kat situ. Okay. You boleh rename. Tulis day one. Dan dan lepas tu you boleh buat lah day 2 ke apa. Okay. Ni satu cara lagi. Okay. Satu lagi you nak pergi kat Nizwa Fort. Contoh kat sini boleh klik direction. Okay. Okay, ni daripada Abu Dhabi. Okay, dia akan tunjuk. Dan satu lagi cara. You boleh tengok dia punya YouTube review summary. Okay. Website kalau ada. Dan you boleh save. Contoh dekat sini saya nak letak Nizwa.
Plan 1. Great. Okay. So first nak suruh ini so forth. Lepas tu saya nak pergi contoh ni saya pergi cara lagi pergi kat sini. Okay, contoh kat sini tadi ni Zofort dekat sini. Saya nak pergi area berdekatan sini, saya akan pergi dekat atas ni. Okay, Misfat Abrin. Save. Okay, pergi select Nizwa Plan 1. Okay, dah save. Okay. Dan lepas tu saya nak pergi ke okey sebelah sini untuk day 2. Okey, saya klik bawah ni. Saya save. Saya create new list. Nizwa plan 2 ataupun hari kedua ke, you boleh save. Then klik yang tu berdekatan dan dia boleh pergi ke sini. Save Izwa Plan 2. Okay. Dan dia boleh tengok chat balik. Ni yang kita things to do tadi yang kita, dan ni kita yang safe place yang kita nak pergi. Contoh dah muncul sini. Izwa Plan 1. Okay. Day 1 saya plan untuk pergi dua tempat saja. You boleh tambah lagi. Okay. Ini Zua Plan 2. Okay. Dan boleh you boleh tengok tempat yang you dah save. Ini Zua Plan 1 dan ini Zua Plan 2. You boleh tambah lagi. Kat sini, things to do. Nizwa Fort, you select, then Nizwa Plan 1, then Nizwa Sub, Nizwa Plan 1, then Falas Park ni, you select Nizwa Plan 2. Then dekat sini akan keluar lah, save Nizwa Plan 1, you nak pergi 3 tempat, Nizwa Plan 2, 2 tempat. Then lepas tu, you click, okay. You juga boleh view makan map. Okay, daripada kat sini, you tengok lah. You plan nak pergi dua tempat tapi jauh lokasi. You boleh je tukar balik. Kalau kau tengok ni, you tukar balik dekat things to do ni. You pergi kat map. Okay, you plan A to Z. Contoh, dekat sini tadi. You plan nak pergi kat sini kan. Ni Zua Plan 2. Kat sini, dekat area sini ada apa. Ni Falas. Okay, Plan 2. Okay. You boleh klik sini. Sini you klik Nizwa Plan 2 dekatan, dan you pergi zoom out lagi. You kena pergi kat sini, klik dan save as Nizwa Plan 2. Okay, you boleh review gambar. Dan lepas tu dekat sini you nak tambah lagi kat Izki ni, you nak pergi, you boleh select Nizwa Plan 2. Pergi zoom lagi. Nizwa Plan 2. Okay. Dekat sini you boleh tengok lah. Kalau pasan ni, tempat-tempat yang petak ni mana you dah save. Okay. Bila you nak pergi tu, you boleh select ni, collect, klik direction sini. Dia akan tunjuk lah map menggunakan Google Map. Dan dekat sini you nampak dan Nizwa Plan 2 ni dah banyak dah. Okay, you tengok plan ni map semua ada 6 ni, dunia lokasi dia berdekatan. You boleh tengok lah, you boleh susun balik macam mana you nak travel. Okay, dan ni day plan yang saya save tadi, cara yang kedua tadi. Okay, contoh kat sini ni yang you boleh contoh ni, satu jauh sangat, you boleh bahala ni jauh sangat, you boleh select. Okay. Okay. Ataupun 7 ni. Okay. Boleh edit balik.
Okay, you nak tukar ke? So automatic. Tekan ni je. Okay, kalau nak tambah dekat sini, you boleh tambah zoom. Okay, pin tambah. Okay, dia akan tambah. Okay, kau sentuh. You tak nak bahlah jauh sangat, so pergi kat sini. Okay, dia akan melawat tempat-tempat ni je. Okay, okay. You boleh pilih full day. Okay, you nak pilih Monday ke, you boleh choose. Okay, then you save kat atas ni. Then you tengok kat sini, dia dah update. Dia ni suggested. Okay, okay, ni created by you. Okay, then you pergi, then okay, kita dah ada reservation, things to do, safe place and day plan. Then sekarang food and drink yang berada di Nizwa, you boleh select. Kebanyakan restoran ni you kena survey lah, kemungkinan harga-harga dia ada yang mahal, ada yang okay. Okay, okay, ada juga kedai-kedai biasa. Dan you boleh klik, kalau contoh yang kat atas ni Ayadina Restoran, you tengok lah lokasi dia, tengok review kalau sedap ke. Dia kata food super tasty and yummy. Okay, you boleh save, you klik. You type list makan satu. Kalau you kaki makan lah, kaki makan, you boleh create lah. Okay, klik Al-Mandi, select. Oh, ni panggang. Okay, okay, you boleh select list makan dua. Okay, makan satu. Jadi kat sini only safe place, dia akan keluar dua. You klik open now, dan satu dah buka. Okay, select, dia akan keluar semua. Kalau tengok map dekat Only You Save, you akan tengok lah lokasi dia. Oh, lokasi dekat sini, you dah tahulah. Waktu buka dia tulis, waktu tutup pun dia tulis. Okay, ni cafe. Okay, kalau you nak pergi, okay, pilih je mana you nak, kek ke Bung Cafe. Select list makan satu, dia akan keluar balik. Then kau only save place cafe, akan keluar dekat map sini. Okay, okay, ini saja untuk yang dekat Nizwa. Contoh yang ni you boleh download nanti bila masa you tak ada mobile data dekat Oman nanti, you boleh guna secara offline lah. You boleh buka satu persatu, okay, secara offline, sebab dia dah download ke dalam you punya phone. Okay, you boleh edit, okay, trip tu ke mana, destination ni. Macam ni saya letak banyak, Nizwa Salalah Milbat. You boleh je add, kan, Dukum ke Oman. Okay, daripada berapa ke berapa. Contoh kat sini saya boleh letak 25, okay, 26 ke. Okay, 25 25, day trip, klik done. Jadi akan keluar lah. Okay, kalau dokum ni you boleh select, tengok contoh dia. Okay, you kena download sini. Kita akan keluar sebentar lagi. Okay, ini saja list yang ada. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat.